Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nasta'inu wa nasta'inu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'i tabi'ina hum bi ihsan ila yawmiddin amma ba'd. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Firman Allah yang bermaksud, dan dalam ada di kalangan kamu suatu golongan yang menyuruh kepada kebaikan, menyuruh melakukan yang ma'ruf dan menentang kemungkaran, dan golongan itulah yang beroleh kemenangan. Sallallahu alaihi wasallam. Yang saya hormati saudara pengurusi majlis pada malam ini, Syahrul, Ketua Dewan Pembina PAS Kawasan Bera, tokoh muda yang semakin meningkat naik, Ketua Dewan Pembina PAS Negeri Pahang, Syed Syahril Azban. Tadi Tuan Haji Musaleh Abdul Rahman, Bendahari PAS Negeri Pahang, yang juga timbalannya di Pertua PAS Kawasan Bera, telah menyampaikan ucapan sama dengan timbalan pengurusi cabang PTR Bera, saudara Bob Manolan. Seluruh pimpinan PAS Kawasan Bera, ketua dan jawatankuasa PAS Cawangan Pilada Mayang, ahli dan penyokong PAS, ahli dan penyokong Parti Keadilan Rakyat, ahli dan penyokong UMNO, tuan-tuan, para hadirin, hadirat yang dihormati sekalian. Marilah kita panjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadirat Allah SWT. Pada malam ini kita dapat bersama-sama dalam majlis ceramah yang diadakan pada hari-hari tashrik dalam bulan Zulhijjah ini, yang saya percaya semangat pengorbanan yang telah dilakukan oleh Nabi Allah Ibrahim AS, anaknya Nabi Allah Ismail AS, dan kita menelusuri perjuangan bagaimana Nabi Allah Ibrahim menentang Namrud dan perkahwinan baginda dengan Siti Sarah yang tidak memperolehi zuriat, dan kemudiannya memperisterikan Siti Hajar dan beroleh Nabi Allah Ismail alaihissalam. Semua yang kita maklumi dalam sejarah akan menjadi suatu iktibar kepada kita, penghayatan daripada roh pengorbanan yang hari ini menjadi sebahagian daripada kekuatan PAS berjuang untuk menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Dan tadi telah diterangkan oleh Ustaz Saharin, dan saya percaya insyaallah sangat relevan bersempena dengan bulan Zulhijjah dan pengorbanan yang kita lakukan. InsyaAllah mudah-mudahan ini semua akan membina kekuatan untuk kita berdepan dengan apa juga cabaran, ujian
Apatah lagi tuan-tuan sekalian, pilihan raya umum yang ke-13 mungkin akan berlangsung tidak berapa lama lagi. Ada maklumat yang disampaikan Dato' Sri Najib, Perdana Menteri, sebenarnya mencari ilham di Tanah Suci Mekah untuk membubarkan parlimen. Sebab itu tuan-tuan, beliau, isteri beliau, Rosmah, dan saya dipahamkan lebih daripada 100 orang pemimpin-pemimpin masyarakat daripada parlimen pekan dibawa oleh beliau. Dan mungkin balik tuan-tuan jangan terkejut, mungkin Dato' Sri Najib akan berubah wajah, mungkin pakai kupiah, pakai jubah, mungkin isterinya yang tuan-tuan selama ini marah kerana tak pakai tudung, mungkin balik dia akan tutup aurat sebagai satu imej yang beliau nak pulihkan khusus di mata orang Melayu. Kerana tuan-tuan, talian hayat yang terakhir bagi Barisan Nasional adalah pada orang Melayu. Kalau Barisan Nasional boleh mempertahankan sokongan orang Melayu dalam pilihan raya umum yang akan datang, maka mereka confident mereka boleh mempertahankan Putrajaya. Dan sama-samalah kita tunggu sekembalinya Perdana Menteri daripada Tanah Suci Mekah, walaupun ada kabar-kabar angin bahawa beliau akan menghadap ke bawah Duli Tuanku yang di-Pertuan Agong pada tanggal 10 November ini bagi membolehkan perkenan ke bawah Duli Tuanku, dan pada hari esoknya 11 November parlimen akan dibubarkan. Jadi kita tak pasti betul ataupun tidak, maka sama-samalah kita tunggu. Walaupun sekalipun parlimen tidak dibubarkan pada 11 November ini, saya percaya tarikh pilihan raya sebenarnya begitu hampir. Mungkin kalau tidak pada tahun ini, saya fikir tidak lebih daripada bulan April tahun hadapan. Dan kalau berlaku pada bulan April, sebenarnya bagi rakyat perhitungan untuk memilih kerajaan baru tidak lebih dalam tempoh 6 bulan daripada sekarang. Ini sebenarnya sangat hampir bagi rakyat membuat penentuan. Pemimpin-pemimpin dan kerajaan-kerajaan yang memerintah begitu lama, satu demi satu telah jatuh. Kita tengok bagaimana Soeharto 32 tahun memerintah Indonesia, akhirnya jatuh. Dan Allah SWT menghinakan Soeharto. Bukan sahaja Soeharto, tetapi ahli keluarga beliau. Dalam keadaan beliau begitu uzur, beliau didakwa di mahkamah. Walaupun ada permohonan daripada peguam-peguam beliau mohon supaya dibatalkan perbicaraan ke atas Soeharto kerana keuzuran beliau yang teramat sangat. Tetapi tuan-tuan, inilah dia nasib pemimpin yang jahat, pemimpin yang menzalimi rakyat. Dalam keadaan ditolak dengan kerusi roda ke mahkamah, beliau didakwa sehingga beliau mati tuan-tuan. Sampai hari ini, sebutlah siapa nama anak-anak beliau, Tommy-nya, Tutut-nya, tidak mendapat tempat langsung dalam politik di Indonesia. Rakyat menolak sama sekali legasi daripada pemimpin yang zalim seperti Soeharto, yang memeras rakyat, yang menzalimi rakyat. Akhirnya tuan-tuan, Soeharto tombak, parti beliau Golkar tak mampu bangkit sampai hari ini. Sebab itu di Indonesia tuan-tuan, suasana pentadbiran
lebih telus, ekonomi berkembang, rasuah semakin berkurangan. Dan kalau ini terus berlaku dalam suasana politik Indonesia, mungkin suatu hari nanti tuan-tuan, rakyat Malaysia pula yang pergi ke Indonesia dan mencari peluang pekerjaan di Indonesia. Kerana politik Indonesia yang semakin stabil berbanding di zaman korup pemerintahan Soeharto melalui Parti Golkar. Begitu juga kita boleh lihat apa yang berlaku di Irak, Saddam Hussein. Kita tahu sejarah kekejaman Saddam Hussein terhadap rakyatnya, sehingga dia menggunakan bahan kimia untuk memerangi kuat-kuat Kurdis, dan dia dihukum oleh rakyat sehingga Saddam Hussein terpaksa melarikan diri, tetapi akhirnya ditangkap hidup-hidup. Walaupun tuan-tuan, pelbagai permintaan termasuk kumpulan hak asasi manusia supaya Saddam Hussein dihukum, dibicarakan secara adil, tetapi kita semua sama-sama maklum bagaimana akhir kesudahan riwayat Saddam Hussein. Digantung tuan-tuan sampai mati ketika umat Islam menunaikan puasa di bulan Ramadan. Itulah nasib Saddam Hussein yang begitu hebat tuan-tuan. Termasuklah tuan-tuan apa yang berlaku kepada Muammar Gaddafi. Muammar Gaddafi tuan-tuan, kita pun tahu beliau ditemui di tempat persembunyian dalam lubang kecil. Walaupun beliau memiliki harta berpuluh-puluh bilion tuan-tuan, bukan juta lagi, tetapi beribu-ribu juta, mempunyai rangkaian perniagaan pelaburannya di seluruh dunia, tetapi apabila marak kebangkitan rakyat, walaupun beliau menggunakan kuasa tentera, polis, penyokong-penyokongnya, termasuk beliau dikelilingi oleh 40 orang pengawal peribadi perempuan, perempuan yang tidak pernah berkahwin, yang dikenal pasti masih dara lagi tuan-tuan, dengan pakaian tentera mengawasi Muammar Gaddafi 24 jam, sampai masa apabila kesabaran rakyat telah hilang, bagaimana rakyat mengajar Muammar Gaddafi termasuk anak-anak beliau. Akhirnya lintang tukang Muammar Gaddafi bersama anak-anak beliau melarikan diri sehingga ditemui dalam lubang kecil, menyorok dalam lubang pun rakyat boleh tahu tuan-tuan, boleh berjumpa, ditangkap dan meminta ihsan daripada rakyat yang menangkap beliau ketika rakyat sedang mengacukan senapang ke wajah beliau, mohon supaya jangan ditembak beliau. Tetapi kita sama-sama tahu akhirnya Muammar Gaddafi mati di hujung senapang rakyat. Dan inilah dia nasib pemimpin-pemimpin diktator seperti juga Hosni Mubarak, Sheikh Abdullah Saleh dan lain-lain pemimpin-pemimpin zalim di atas muka bumi ini, yang kita sama-sama tengok, kita sama-sama sepatutnya boleh menjadi satu bahan renungan riwayat kesudahan pemimpin daripada kerajaan yang menzalimi rakyat. Sehingga Dr. Mahathir terasa bahang daripada kejatuhan pemimpin-pemimpin sebahagiannya seangkatan dengan beliau yang telah jatuh, yang telah rebah. Dia mengatakan tidak wajar Muammar Gaddafi dihukum seperti itu. Dia kata, saya kenal Gaddafi, orangnya baik, saya pernah makan tengah hari dengan beliau. Sepatutnya beliau dibicarakan. Ini menggambarkan ketakutan Dr. Mahathir. Dan saya yakin inilah juga ketakutan Najib Tun Razak, Perdana Menteri Malaysia,
dan pemimpin-pemimpin barisan nasional, kerana kita yakin mereka-mereka ini sedang melakukan kesalahan, melakukan kejahatan, kezaliman terhadap rakyat, dan pemimpin-pemimpin ini sedang menghitung hari, menunggu giliran, sebagaimana kejatuhan pemimpin-pemimpin yang saya sebut namanya sebentar tadi. Tuan-tuan sekalian, inilah dia sunnah yang kita tidak boleh nafikan. Sebagaimana peristiwa Nabi Allah Ibrahim, Allah tunjukkan kejatuhan kerajaan yang zalim Namrud, sebagaimana kejatuhan Fir'aun. Dan inilah juga tuan-tuan yang akan berlaku kepada mana-mana kerajaan atas muka bumi ini yang menzalimi rakyat. Sebab itu tuan-tuan bidarai umum yang semakin dekat ini harus menjadi pertimbangan kepada rakyat untuk memilih kerajaan yang terbaik, kerajaan yang memerintah mengikut landasan agama, panduan agama, supaya dengan panduan agama ini kehidupan rakyat boleh dipandu daripada dunia sampai akhirat. Saya sebut dalam kesempatan yang singkat pada malam ini. Tadi saya mengadakan dialog bersama dengan Saudara Bob, dengan Saravanan, dengan masyarakat India di Felda Mayam ini. Masyarakat India di Felda Mayam ini pengundinya ada lebih kurang sekitar 140 orang. 140 orang ini bukan kecil tuan-tuan. Kalau mengikut kepada majoriti orang Melayu yang ada di Mayam, 140 bagi orang India agak besar. Tetapi saya sendiri sebagai orang Islam, sebenarnya saya tidak selesa apabila mendengar runutan keluhan daripada masyarakat bukan Islam tentang bagaimana layanan yang mereka terima daripada kerajaan yang memerintah. Mereka selalu mengeluarkan kenyataan, kenapa bila kami orang bukan Islam, kami tak boleh dapat hak kami. Hatta dia kata, tanah perkuburan, jalan nak menuju tanah perkuburan kami pun kami hantar surat, buat permohonan. Kenapa kerajaan dan agensi-agensi yang terbabit tidak memproses permohonan kami, walaupun kami dah duduk di Felda Mayam ini berpuluh-puluh tahun. Kalau orang Islam ada tanah perkuburan, jalannya pun elok, kenapa layanan yang tak sama diberikan kepada kami hanya kerana kami ini orang bukan Islam? Kenapa dia kata kalau orang Islam ada masjid, ada surau, kenapa sukarnya bagi kami untuk mendirikan pusat ibadah kami? Sedangkan mereka sebut, dia kata, mereka bagi tahu kenapa di negeri Kelantan, di Kelantan kerajaan pimpinan PAS Tok Guru boleh memberi layanan yang adil untuk masyarakat bukan Islam, sehingga patung-patung yang besar, kuilnya, tokongnya, Kelantan tuan-tuan 90% orang Islam, hanya 10% orang bukan Islam. Tetapi hak orang bukan Islam dijaga oleh kerajaan PAS, walaupun PAS telah memerintah 21 tahun lamanya. Kenapa Barisan Nasional ini yang kononnya lebih terbuka kepada masyarakat majmuk, tetapi kenapa layanan seperti itu tidak dibuat, berbeza dengan negeri Kelantan yang pandangan orang kononnya kerajaan PAS ni kerajaan yang ekstrim, fanatik ala Taliban, tetapi kerajaan PAS hakikatnya membuka kebebasan beragama sebagaimana tuntutan dan prinsip kebebasan beragama yang ada dalam ajaran Islam. Ini dilihat oleh masyarakat India. Sebelum ini saya berdialog di Kemayan dengan orang India juga, di Teriang berjumpa dengan orang Cina. Kadang-kadang kita jadi hairan bagaimana Barisan Nasional yang memerintah seolah-olah mereka fikir hanya orang Melayu saja. Bagaimana nasib orang Cina? Bagaimana nasib orang India? Bagaimana layanan untuk orang asli? Inilah sebenarnya tuan-tuan
sentimen perkauman yang ditanam oleh pemimpin-pemimpin UMNO kepada rakyat, sehingga mereka hanya melihat satu-satu kelompok bangsa saja, yang menyebabkan jurang antara masyarakat majmuk dalam negara kita semakin hari semakin jauh. Bila muncul badan-badan kekerajaan seperti Perkasa, seperti Perkidau, mereka dilantang kononnya bercakap soal hak orang Islam, sentimen perkawaman ini semakin kuat, tuan-tuan, sehingga siri-siri tunjuk perasaan demonstrasi yang mereka buat seolah-olah bagi Perkasa atau kumpulan-kumpulan yang sewaktu dengannya, orang Melayu saja, orang Islam saja patut duduk di Malaysia. Layanan-layanan bagi bangsa lain dinafikan, sehingga mereka nak buat perhimpunan seperti Perhimpunan Sejuta Umat di negeri Selangor. Saya pernah persoalkan kenapa mereka nak pilih negeri Selangor, kenapa mereka tak buat di Pahang, kenapa mereka tak buat di Johor, kenapa mereka pilih di negeri Selangor, kenapa tiba-tiba utusan Malaysia Berita Harian meletakkan tempat yang istimewa promosi untuk himpunan ini, kenapa tiba-tiba polis mengeluarkan permit sedangkan kita, tuan-tuan, nak buat himpunan daripada himpunan bersihnya, PPSMI-nya, NTGMI-nya, NTISA-nya, tuan-tuan, begitu sukar kita nak dapatkan permit. Hatta, tuan-tuan, pelbagai usaha rundingan kita buat dengan pihak polis, tapi tuan-tuan, pengalaman kita yang paling akhir dalam himpunan bersih, kita sama-sama tahu bagaimana layanan yang dibuat oleh pihak berkuasa dalam negara kita. Berbeza dengan perhimpunan mereka buat ini di Selangor, tiba-tiba muncul nama seperti Zulkifli Nordin, Izzah Muhammad Noh, Ibrahim Malik menjadi jurucakap kepada kumpulan-kumpulan yang menamakan diri mereka sebagai pejuang-pejuang Islam, yang tuan-tuan kita lihat sampai kepada perhimpunan tersebut, ucapan-ucapan, kain rentak, risalah-risalah yang disebarkan menggambarkan bagaimana kebencian yang cuba ditanam kepada masyarakat Islam tentang bagaimana kononnya cobaan-cobaan dilakukan untuk memurtadkan orang Islam dan sebagainya. Ya, alhamdulillah, tuan-tuan, usaha-usaha mereka ini tidak mendapat sambutan. Walaupun mereka tulis himpunan Sejuta Umat, tapi yang datang tak sampai 5,000 orang pun. Bila mereka gagal, tuan-tuan, tiba-tiba keluar kenyataan Perdana Menteri memuji Sejuta Umat ini. Tuan-tuan, kalau PM dah puji, kita tahulah siapa dalang kepada perhimpunan ini. Mujurlah, tuan-tuan, himpunan tersebut cuma datang 3,000-4,000. Kalaulah himpunan pada hari itu sampai 20,000-30,000, tuan-tuan, makin kuatlah berkokohnya UMNO dan juga kumpulan-kumpulan yang sangat resis seperti Perkasa, Perkidau dan sebagainya. Allah jaga kerajaan kita di Selangor. Sebab kita tahu inilah sentimen-sentimen yang cuba ditanamkan supaya orang Islam akan timbul prasangka kepada masyarakat bukan Islam, akan memandang dengan pandangan negatif orang Cina dan orang India, supaya bila berlaku pecaturan ini, UMNO yang akan beroleh untung yang sangat besar. Maka pilihan raya mereka lah yang akan mendapat pundi, mendapat sokongan daripada rakyat. Kita tahu, kita boleh membaca apa yang tersirat daripada usaha-usaha di kalangan mereka. Samalah juga keadaan yang berlaku di kawasan-kawasan Felda. Tuan-tuan, yang jaga Felda ini orang Melayu. Menteri yang bertanggungjawab Najib Tun Razak, Perdana Menteri. Dato' Ahmad Maslan tu ibarat macam supervisor saja, penyelia saja, yang bekerja bagi pihak Najib Tun Razak. Pengurusinya Isa Samad. Pengarah besarnya Dato' Zulkifli Abdul Wahab. Semuanya orang Melayu.
orang selalu sebut, terutamanya UMNO, bahwa Pakatan Rakyat khususnya PAS jadi kuda tunggangan kepada diri ini. Mereka nak kaitkan dengan apa yang berlaku kepada Pulau Pinang. Saya minggu lepas, saya berhari beberapa hari di Pulau Pinang. Dan saya kerap pergi ke Pulau Pinang. Kerana saya nak tahu betul tuduhan-tuduhan UMNO bahawa betul atau tidak PAS ini jadi kuda tunggangan kepada DAP. Bila saya berada di Pulau Pinang, saya bukan dapat pandangan atau maklumat tepi jalan. Tetapi kita berjumpa dengan pihak yang berautoriti. Kita berjumpa dengan Ketua Menteri Lim Guan Eng. Berjumpa dengan Timbalan Ketua Menteri Datuk Dr. Mansur Osman. Ini bagi pihak orang Islam. Kita juga mendapatkan pandangan, gambaran daripada esko-esko kerajaan negeri. Kita turun ke bawah mengadakan dialog dengan badan-badan kerajaan, termasuk pimpinan-pimpinan PAS. Dari segi faktanya, apakah bantuan yang telah disalurkan oleh kerajaan negeri Pulau Pinang kepada rakyat, khususnya kepada orang Islam? Sesuatu yang mudah untuk kita berhujah. Zaman Barisan Nasional, zaman Dr. Mahathir, geran per kapita atau bantuan untuk sekolah agama rakyat ditarik oleh kerajaan pusat. Bayangkan tuan-tuan, sebaik-baik saja Lim Guan Eng dinobatkan sebagai Ketua Menteri Pulau Pinang, antara usaha awal yang dilakukan oleh Lim Guan Eng memberi balik bantuan kepada sekolah-sekolah agama rakyat. Ini Lim Guan Eng ni tuan-tuan bukan Islam. Kepekaan beliau tuan-tuan, beri semula bantuan dengan wang kerajaan negeri Pulau Pinang. Sehingga tuan-tuan bayangkan, Lim Guan Eng sendiri dibawa melawat satu demi satu sekolah agama rakyat, termasuk sekolah-sekolah yang didirikan oleh ulama-ulama PAS melalui Dewan Ulama dan sebagainya. Dia melawat, dia dapatkan pandangan. Contohnya kalau bangunan ini dah rusuh, berapa peruntukan yang nak diberi, prasarana, kerusi meja. Dia tanya sampai ke tahap gaji guru-guru. Dan dia umum, demi kurang seminggu dia balik, dia bawa dalam mesyuarat esko, maka dia buat sidang media, saya meluluskan sekolah agama rakyat sekian juta, sekian ribu dan sebagainya. Kalaulah PAS jadi kuda tunggangan DAP sebagaimana tuduhan UMNO tuan-tuan, apa untungnya DAP atau kerajaan Pulau Pinang yang diterajui komponen utamanya DAP nak beri bantuan, yang bantuan ini ditarik balik zaman Barisan Nasional, zaman Dr. Mahathir. Bahkan tuan-tuan, Lim Guan Eng mengumumkan suatu peruntukan, mewujudkan sebuah akademi, melahirkan para hufaz, orang yang boleh menghafal Al-Quran, zaman Lim Guan Eng tuan-tuan. Dia ditanya oleh pemerintah, termasuk Tuan Haji Muhammad Sabu, di mana dia dapat idea nak melahirkan para hufaz. Dia kata, saya membaca banyak tulisan-tulisan daripada cendekiawan-cendekiawan Islam. Dan dia kata, saya membaca kejayaan-kejayaan daripada sejarah kegemilangan kerajaan-kerajaan Islam. Dan dia kata, kejayaan ini sebahagiannya disumbangkan oleh ulama-ulama yang melahirkan di sekolah-sekolah mereka, di madrasah-madrasah mereka, orang yang menghafal Al-Quran. Tetapi dia kata, di Pulau Pinang dia kata, dia tidak nampak perkembangan madrasah atau pondok-pondok yang melahirkan para hufaz. Maka dia wujudkan satu akademi, tuan-tuan, sebuah akademi untuk melahirkan para hufaz dengan peruntukan permulaan tuan-tuan berjuta-juta ringgit, berjuta-juta ringgit daripada kerajaan Pulau Pinang. Ini komitmen
yang dilakukan oleh ribuannya. Belum lagi tuan-tuan, kes-kes tanah wakaf yang tergadai, sebahagiannya telah dikomersialkan untuk tujuan-tujuan yang bukan daripada wakaf. Zaman Barisan Nasional Pemerintah, beliau buka balik fail, bentang balik dalam mesyuarat itu, yang dia sebut tuan-tuan, lingkungan yang sebut, dia kata harta wakaf, tanah wakaf, dia kata ini milik orang yang mewakafkannya untuk tujuan tertentu, nak buat masjid ke, buat madrasah ke. Dia kata tanah wakaf di Pulau Pinang ni begitu banyak, tapi dia kata duka cita kerana sebahagian daripada tanah wakaf ini telah terlepas kepada orang yang tidak sepatutnya. Dia bagi tahu tuan-tuan, dia kata saya nak kembalikan balik tanah wakaf ini untuk orang Islam, sebab dia kata saya tak mau berdosa dengan Tuhan Allah. Ini kenyataan lingkungan eh. Dia tak nak berdosa sebab ini bukan hak kita, ini hak daripada nama itu orang yang mewakafkan tanah ini, yang jumlahnya tuan-tuan di Pulau Pinang tanah wakaf ini beribu-ribu ekar. Jadi kalau begini keadaannya, bagi saya adalah tidak adil untuk kita menyerang sebuah kerajaan sedangkan kita tidak punya alasan untuk kita mengatakan mereka ini sedang memperkudakan PAS. Tidak adil bagi kita untuk menuduh Lim Guan Eng ataupun kerajaan Pulau Pinang melakukan diskriminasi kepada orang Islam, sedangkan realitinya bukan begitu. Tetapi inilah yang dicanangkan oleh pemimpin-pemimpin UMNO, bebas jadi kuda tunggangan ini. Sedangkan tuan-tuan, hakikat sebenarnya UMNO selama ini menjadi kuda tunggangan kepada MCA, MIC, gerakkan. Dalam konteks Pulau Pinang tuan-tuan, pemimpin-pemimpin UMNO hanya menjadi seperti lembu yang dicucuk hidung daripada pemimpin-pemimpin Barisan Nasional yang diterajui oleh gerakan selama berpuluh-puluh tahun lamanya. Tanah orang Melayu di Pulau Pinang, tanah orang Melayu di Pulau Pinang hari ini tuan-tuan, di Bandaraya, Georgetown dan Butterworth tak lebih daripada 3%. Sedangkan suatu ketika dulu Pulau Mutiara ini tuan-tuan, majoritinya adalah orang Islam. Tanah majoritinya orang Islam. Kenapa 54 tahun pemerintah tiba-tiba tanah orang Islam yang hanya tinggal sekangkang kering? Tidakkah ini tanda bahawa sebenarnya UMNO menjadi kuda tunggangan kepada Barisan Nasional, kepada gerakan? Kenapa tiba-tiba kerana kegagalan mereka, pengkhianatan pemimpin UMNO, hari ini mereka cuba nak tunjulkan seolah-olah PAS yang menjadi kuda tunggangan kepada DAP, sedangkan mereka lah yang bertanggungjawab yang melakukan hal yang demikian. Maka dalam kes Felda tuan-tuan, saya nak sebut satu kes saja. Perdana Menteri umum dalam bajet bahawa peneroka akan dapat durian runtuh kerana Felda Global Venture akan disenaraikan di Bursa Malaysia selewat-lewatnya Jun 2012. Saya nak bagi tahu kepada tuan-tuan yang dimaksudkan dengan durian itu, kononnya pendoka akan mendapat saham percuma, sebahagiannya dalam bentuk saham, sebahagiannya bentuk dalam bentuk wang tunai. Jumlahnya saya pun dah tahu tuan-tuan, 15,000 seorang. Dia akan beri kepada seorang pendoka, setiap pendoka 15,000 seorang. 112,635 orang peloka tolak dengan peloka yang buat sendiri. Saya fahamkan mereka sedang membuat pertimbangan adakah peloka yang buat sendiri ini dapat atau tidak. Tetapi jumlahnya berapa? 1 bilion lebih apabila disenaraikan di Bursa Malaysia. Ini maksud dua runtuh
untuk menggula-gulakan pendoka. Pendoka akan rasa seronok, tengok, belum apa-apa kita dah dapat 5 ribu. Bodoh kalau kita tak nak. Sedangkan tuan-tuan, kena faham motif sebenar daripada penyenaraian ini. Apa sebab mereka nak senaraikan? Kalau mereka nak melabur di pentas antarabangsa, ketika ini pun produk Felda melalui minyak sawitnya, getah dan sebagainya dah berada pun dalam pasaran antarabangsa di berpuluh-puluh negara. Kalau negara dunia tak beli minyak sawit Malaysia, tak dapat kita harga RM600 satu tan. Sebab minyak kita boleh lepas keluar lah. Maka kita boleh dapat harga yang tuan-tuan nikmati. Bukan kerana cerdiknya Najib, maka harga kelapa sawit RM600 satu tan. Tapi kerana pasaran minyak sawit dunia yang sangat diperlukan tuan-tuan. Kalau nak sebut soal pelaburan ini, memang kita dah melabur pun di seluruh dunia. Tapi hakikat sebenarnya, kenapa mereka nak senaraikan di Bursa Malaysia? Tidak lain dan tidak bukan tuan-tuan, sebenarnya Felda sedang mengalami keadaan yang sangat kritikal kerana reserve tunai Felda hari ini berada di tahap yang sangat mencemaskan. Dulu marah pendoka Felda bila suara keadilan keluarkan muka depan Felda bankrupt. Siapa kata Felda bankrupt? Felda ada aset sampai 10 bilion. Saya sebut, saya kata tolong senaraikan yang 10 bilion itu apa dia? Sebenarnya yang disenaraikan 10 bilion itu tuan-tuan, antaranya tanah tuan-tuan. Kalau tanah tuan-tuan 10 hektar, itu bukan hak Felda. Itu hak pendoka. Pendoka dapat hak milik, itu tanah pendoka. Kalau dia maksudkan anak-anak syarikat, anak-anak syarikat itu datang daripada pelaburan pendoka dalam koperasi permodalan Felda Berhad. Bahkan koperasi permodalan Felda Berhad yang dia punya aset berjumlah 1.17 bilion pun itu milik pendoka. Mana yang milik Felda? Yang dia gembar-gemburkan, oh Felda ada aset sekian-sekian bilion. Sebenarnya tuan-tuan, hari ini tuduhan daripada Parti Keadilan Rakyat benar-benar menjadi realiti tuan-tuan. Maklumat paling akhir yang sampai kepada saya, ketika Raja Alias pengurusi Felda tinggalkan Felda, ketika itu tuan-tuan, reserve tunai Felda ada 7 bilion tuan-tuan, zaman Raja Alias. Hari ini tuan-tuan, sebelum itu ketika didedah dalam parlimen, Dato' Ahmad Maslan mengaku reserve Felda tahun 2009 tinggal 1.37 bilion. Turun berapa bilion tuan-tuan daripada zaman Raja Alias? Itu tahun 2009. Saya minta, kalau tak betul fakta saya, kalau ada pemimpin-pemimpin Felda atau pemimpin masyarakat yang kuat sangat amnonya, tolong nafikan kenyataan saya malam ini bahawa reserve Felda ketika ini hanya tinggal 600 juta ringgit saja. Tinggal 600 juta daripada 7 bilion yang ditinggalkan oleh Raja Alias. Bayangkan 600 juta nak pusing ke mana? Nak jaga ni tuan-tuan, 1.6 juta rakyat ataupun warga Felda. Nak urus ni semua pendoka-pendoka yang mengeluarkan hasil mereka. Macam mana mereka nak rolling duit 600 juta yang begitu kecil tuan-tuan? Dalam keadaan mereka dah meminjam. Dulu mereka nafi. Ketika mula-mula saya buat sidang media bahawa Felda telah meminjam daripada KWSP 6,000 juta ringgit, 6 bilion. Mereka nafi. Dia kata Mazlan buat fitnah. Mana dia dapat maklumat? Saya tunjukkan maklumat. Salah satu di antara ini, minit mesyuarat, bagaimana mendedahkan Felda meminjam daripada KWSP sebanyak 6,000 juta ringgit. Bila Datuk Seri Anwar Ibrahim sekali lagi bertanya dalam parlimen, adakah betul
Perda meminjam daripada KWSP di parlimen, mereka tak boleh bohong. Menteri tak boleh berbohong dalam parlimen. Akhirnya menteri yang sama, Dato' Ahmad Hassan, mengaku ya, memang Perda pinjam 6 bilion daripada KWSP. Saya buat satu sidang media lagi sekali lepas itu. Saya minta tolong jelaskan pinjaman 6 bilion itu apa cagarannya. Adakah cagarannya tanah menurut Perda? Marah Dato' Ahmad Hassan. Dia hantar SMS kepada saya. Saya fitnah. Saya kata kepada dia, kalau fitnah, Perda meminjam daripada KWSP, apa cagarannya? Mustahil KWSP bagi pinjaman tanpa sebarang cagaran. Kita, kalau kita nak beli kereta ke atau nak buat loan, tuan-tuan, mesti ada penjamin. Bukan mudah-mudah boleh dapat. Kena ada penjamin. Penjamin pun kena strong. Dia punya kedudukan kewangannya. Kalau penjamin tuan-tuan blacklist ke, pendapatan dia pun tak banyak, tak lepas tuan-tuan. Kita nak beli kereta ke apa, sekarang lagi ketat tuan-tuan. Tak boleh lepas. Itu setara kita punya loan 340 ribu tuan-tuan. Ini 6 bilion. Mana mungkin KWSP ini wang pencarum pekerja di Malaysia? Mana mungkin KWSP senang-senang boleh bagi 6 bilion tanpa sebarang cagaran? Isunya Perda cagarkan apa? Sebab itu saya tuan-tuan, sampai hari ini saya masih mengesyaki bahawa tanah pendroka lah yang menjadi cagarannya. Sebagaimana? Sebagaimana saya telah mendedahkan tanah Perda Plantation 367,000 hektar yang kita edar orang Perda Plantation ni nak bagi kepada anak-anak pendroka. Mereka hentam kita, mana boleh tanah ini kita nak bangunkan Perda. Uang daripada tanah Perda Plantation inilah nak mengurus Perda, nak bagi gaji kaki tangan dan sebagainya. Tak boleh. Tahu-tahu tuan-tuan, tanah ini dipajakkan kepada Perda Global. Tanah yang sepatutnya beri kepada anak pendroka, mereka tak mau beri. Mereka pajakkan kepada Perda Global Venture. Bayarkan tuan-tuan, pendapatan daripada tanah Perda Plantation setiap tahun yang kebun kelapa sawitnya dah mencecah 20 tahun tuan-tuan. Tengah lumayan tuan-tuan, pendapatannya setahun bilion tuan-tuan. Ada rekod yang sampai kepada saya, setiap tahun pendapatannya antara 1.5 bilion hingga 2 bilion tuan-tuan. Bila dipajak tuan-tuan, bila pajak, Global Venture hanya beri kepada Perda. Daripada pajakan itu, jumlahnya lebih kurang 250 juta sahaja. Berapa banyak kehilangan pendapatan tuan-tuan bila pajak kepada Perda Global Venture. So kalau tinggal 250 juta tanah Perda Plantation, macam mana nak bayar gaji kaki tangan Perda? Macam mana nak urus pembangunan di Perda? Duit tinggal 250 juta. Oh, dia buat statement. Dia kata bila kita senaraikan dekat Bursa Malaysia, untungnya kita bagi pendroka. Saya ada maklumat tuan-tuan, untung yang dia nak agih bila disenaraikan hanya 250 juta sahaja tuan-tuan. 250 juta hasil pajakan campur dengan pendapatan keuntungan 250 juta, maka Perda hanya memiliki pendapatan sekitar 500 juta. Sedangkan perbelanjaan Perda setiap tahun melebihi 2,000 juta ringgit. Mana tuan-tuan, kalau 500 juta kekurangan pendapatan 1.5 bilion, mana nak cari 1.5 bilion itu tuan-tuan? Saya sebut, inilah maklumat yang telah disampaikan kepada saya. Dan hari ini pelbagai pihak beri maklumat kepada saya, minta saya sampaikan kepada warga Perda. Inilah dia suasana yang sangat kritikal yang sedang berlaku dalam Perda. Dan pakar-pakar ekonomi melihat kalau penyenaraian Perda Global Venture menjadi kenyataan di Bursa Malaysia, habislah pendroka. Ini maklumat yang disampaikan. Yang bagi maklumat ini pakar-pakar ekonomi tuan-tuan. Salah seorang daripada ialah Dr. Rosli Yaakob, penolong bekas penolong Gabenor Bank Negara.
Dia beberapa kali menghubungi saya dan dia bersedia nak volunteer, nak menasihatkan pada keluarga, nak beri taklimat kepada warga Felda. Risiko pengenalan ini terhadap aset penoka, terutamanya tanah-tanah penoka. Ya, ada orang kata, jangan dibawa tanah penoka selamat. Siapa cakap? Amanah saham tu? Amanah saham faham? Amanah saham Terengganu? Ketika dibuka RM1, kalau amanah saham Johor, korang boleh pergi sampai RM5. Apa jadi amanah saham Johor? Berapa ramai orang melabur? Pinjam dengan bank? Pinjam, ada tuan-tuan di kalangan pelabur, pinjam puluh-puluh ribu. Kerana korangnya RM1 jadi RM5. Hari ini amanah saham ini semua dah berkubur, tuan-tuan. Berapa ramai pelabur-pelabur ini telah diisytiharkan bankrupsi, tuan-tuan. Kerana tak boleh bayar bank, saham mereka macam Johor sebelum ditutup, tuan-tuan. Amanah saham Johor dah ditutup, tuan-tuan, dah tutup buku. Kali terakhir, tuan-tuan, amanah saham Johor nilainya 13 sen, tuan-tuan. Daripada RM5, tuan-tuan, dah turun tinggal 13 sen. Gaji RM5, akhirnya tinggal 15 sen, 13 sen. Akhirnya tutup terus, menderita hari ini, tuan-tuan. Sampai sekarang, beribu-ribu orang Johor, tuan-tuan, hari ini menabur hutang, faedah berlipat ganda, akhirnya diisytiharkan bankrupsi, tuan-tuan. Yang dikatakan, oh, tak jadi apa-apa. Hari ini, tuan-tuan, kita berdepan dengan fenomena. Bila kita senaraikan, apa jaminan untuk kita mempertahankan hak kita? Yang orang cakap tentang Melayu, kenapa saham kita nak dibuka kepada orang bukan Islam? Sebab bila kita senaraikan, kita akan buka pasaran kepada orang bukan Islam. Saya difahamkan 40% akan dibuka kepada bukan Islam. Artinya yang dulunya Felda ni hampir 100% kita punya, orang Melayu punya. Ada sikit-sikit orang India, ada sikit-sikit orang Cina. Tiba-tiba kali ini 40% nak bagi kepada investor luar. Bila bagi kepada investor luar, hak penoka di Kelantan dapat 15,000 yang dikatakan juran untuk. Bila dia dapat 15,000, dia jual, tuan-tuan. Bayangkan jumlah yang dapat daripada penoka yang juran untuk di Kelantan, nilainya 1 bilion lebih. Satu bilion lebih ini dia jual kepada orang bukan Islam, tidakkah suatu hari nanti saham orang bukan Islam melebihi saham orang Islam? Kalau Felda punya saham dikuasai oleh orang bukan Islam, pengurusi orang bukan Islam, beberapa anggota lembaga pengarah orang bukan Islam, suatu hari nanti dasar-dasar pengurusan Felda akan ditentukan oleh orang bukan Islam. Bila ini berlaku, tuan-tuan, tidakkah betul penganalisis mengatakan bahawa habislah pendoka, tuan-tuan, termasuk tanah-tanah pendoka yang ada, tuan-tuan. Sebab itu hari ini pelabur-pelabur, tuan-tuan, hari ini bahasa kita menurun tangga duduk di pejabat Felda, tuan-tuan. Mereka duduk di pejabat Felda sana, tunggu. Dan ada sahabat-sahabat kita tanya dengan mereka, you datang sini ada apa? Dia kata apa? Dia kata kami, dia kata bukan nak melabur sangat dalam bentuk duit. Sebenarnya dia kata yang kami tertarik dengan penyandaran ini sebab kami nampak dua tanah, dia kata. Satu tanah Felda Plantation dan satu lagi tanah daripada pendoka Felda. Kami sanggup tunggu walaupun 20 tahun lagi. Sebab yakin ketika kami datang dulu daripada tanah besar Cina, kami datang daripada benua India, kami pakai selipar. Hari ini kami dah menguasai berapa juta ekar tanah-tanah resort lain. So dia kata, sebab dia kata you punya kerajaan dah buka, dia kata ini bukan salah kami, dia kata ini bukan salah orang Cina, ini peluang yang pemimpin kamu sendiri bagi, pemimpin UMNO sendiri bagi. Kami ada duit, kami nak rebut peluang ini. Tanah Felda ada 1 juta ekar duit. Kalau kami boleh dapat suku pun, dia kata, ini sudah cukup baik bagi kami. Tuan-tuan, inilah dia sebenarnya risiko-risiko yang akan dihadapi oleh warga Felda, tuan-tuan. Sebab itu, tuan-tuan, janganlah kita fikir sekali lalu kita fikir, oh, kita akan dapat 15,000 dolar untuk, tuan-tuan. Akhirnya,
Bukan durian runtuh yang perlu kedapat, tetapi felda itu yang nak runtuh perlu. Kalau kita menyokong kerajaannya yang ada terjadi. Bagi saya, tuan-tuan, masanya sudah sampai untuk memastikan bahawa felda pantai, felda global venture tak boleh disenaraikan. Pilihan satu-satunya yang ada di depan kita, kita mesti menghentikan pemerintahan kerajaan barisan nasional. Sebab yang mengumumkan ini bukan ketua blok di Felda, bukan pengurus Felda, bukan pengurus JKK, tuan-tuan. Yang mengumumkan penyenaraan ini adalah orang nombor satu di Malaysia, tuan-tuan. Perdana Menteri, tuan-tuan. Artinya kalau kita nak buat supaya Felda Plantik, Felda Global tak boleh disenaraikan, pilihan raya umum akan datang. Warga Felda, wahimah peneroka, anak peneroka yang telah layak mengundi mesti buat perhitungan. Ini hidup mati kita di Felda. Dengan kata lain, kita mesti tamatkan riwayat Barisan Nasional, kita angkat Pakatan Rakyat. InsyaAllah kita akan batalkan penyenaraan ini. Nanti kita akan batalkan penyenaraan ini. Kita akan kembalikan hak warga Felda sampai bila-bila, tuan-tuan. Jadi ini komitmen yang kita akan lakukan, tuan-tuan, insyaAllah. Syaratnya, warga Felda, tak kira warga Felda ini orang Melayu ke Cina ke India di Mayam sekalipun, ini perhitungan kita, insyaAllah. Dan saya percaya berdasarkan kepada mood yang ada, tuan-tuan, termasuk sokongan yang saya tak pernah terfikir sebelum ini daripada kelompok-kelompok kaki tangan Felda. Yang selama ini kelompok kaki tangan Felda ini ada masalah dengan kita, tuan-tuan. Masalah dalam sekolahnya, masalah kalah perang gerinya, dan banyak masalah, tuan-tuan. Hari ini kelompok ini macam insaf, tuan-tuan. Dia tahu mereka dah buat silap menyokong Barisan Nasional. Maknanya kalau kelompok ini ada 23,000 kaki tangan Felda dan mereka pula berkempen dengan peneroka supaya pertahankan hak peneroka, insyaAllah, tuan-tuan, kalau selama ini warga Felda jadi talian hayat kepada Barisan Nasional, tapi kali ini mereka boleh pusing 360 darjah daripada sokong BN kepada sokong Pakatan Rakyat, maka akan berakhirlah pemerintahan Barisan Nasional. Maka hajat kita, doa kita, munajat kita untuk melihat Pakatan Rakyat memerintah di Putrajaya akan menjadi kenyataan, insyaAllah. Jadi ini, tuan-tuan, saya sebut dalam kesempatan kita pada malam ini. InsyaAllah, tuan-tuan, pakar-pakarlah cerita kepada saudara mara, jiran tetangga, buat perubahan. Tak rugi kita melakukan perubahan, tuan-tuan. Di negara dunia dah melakukan perubahan, tuan-tuan. Perubahan yang paling akhir di Tunisia, tuan-tuan. Di Tunisia, tuan-tuan, pemimpin gerakan Islam Rashid Ghannouchi 10 tahun berjuang, tuan-tuan. Macam PAS di Malaysia. Hari ini, tuan-tuan, akhirnya rakyat di Tunisia memilih parti dan gerakan Islam pimpinan Rashid Ghannouchi, tuan-tuan. Maknanya kalau di Tunisia pun dah berubah, tuan-tuan, kenapa tidak di Malaysia? Orang Melayu, terutamanya peneroka Felda, tak boleh berubah, tuan-tuan. Sebab perubahan itu insyaAllah akan ke arah yang lebih baik. Saya seminggu berada di luar negara, tuan-tuan. Saya nak landing, nak turun, tuan-tuan. Saya pergi ke UK, saya pergi ke Belanda, tuan-tuan. Saya melihat bagaimana pemerintahan di negara maju, tuan-tuan. Memang jauh sangat bezanya, tuan-tuan. Dari segi mentalitinya, dari segi integritinya. Di negara mereka, tuan-tuan, tak boleh sebut pasal rasuah, tuan-tuan. Tak boleh sebut. Bila kita bincang, saya bincang dengan Datuk Bandar Khadif di Wales, kita bincang dengan pegawai-pegawai kerajaan di beberapa wilayah, di Belanda, di Amsterdam, di Venodem, di Nijmegen. Kita pergi bincang, tuan-tuan, macam mana mereka mengurus tanah negara mereka, macam mana mereka mempunyai padang rambut untuk mereka hidupkan. Mereka punya industri berasaskan hasil dusun, lembu-lembu yang sehat-sehat dengan tanaman yang mereka ekspor ke luar negara. Belandanya negara kecil, tapi negara mereka sangat mewah, maju, tuan-tuan. Mereka beritahu kepada kami, tidak lain dan tidak bukan adalah integriti. Dia kata,
integriti. Bila saya sebut tentang rasuah, oh, dia kata, mungkin itu di negara anda, tapi tidak di negara kami. Bayangkan tuan-tuan, kami tersesat. Bahkan kami tuan-tuan, kereta kami ditarik kerana salah parking tuan-tuan. Kami minta tolong dengan pihak polis. Berjam-jam polis tolong. Kami nak bagi duit tuan-tuan, bukan duit rasuah. Dia minum kopi sebab dia tolong kita. Naik kereta dia, kereta polis tuan-tuan. Kami nak bagilah sikit duit. You penat, you pergilah makan. Dia kata, no, dia kata, ini memang kerja kami, dia kata. Minta maaf, dia kata, walaupun you ikhlas, kami anggap pemberian ini rasuah, dia kata. Kami, dia kata, rasuah ni, kata dia, kami diajar oleh kerajaan kami, rasuah ini sangat menjijikkan, dia kata. Ini polis yang sebut, tuan-tuan, rasuah sangat menjijikkan, dia kata. Lebih jijik daripada najis, kata dia. Maknanya ini budaya berfikir mereka, tindak tanduk mereka. Kalau kita nak banding negara kita Malaysia, yang dikata agama Islam adalah agama persekutuan, yang memerangi rasuah, membudayakan Al-Quran, ada pertandingan membaca Al-Quran setiap tahun. Malu kita tuan-tuan dengan negara barat tuan-tuan, negara yang orang Islam hanya beberapa persen, tapi gaya hidup mereka jauh lebih advance daripada kita di Malaysia yang masih merangkak-rangkak. Nah, hidup rasuah dianggap sebagai satu perkara biasa. Biasalah rasuah. Inilah dia negara kita Malaysia yang kita mesti tolak pemimpin rasuah, tolak kerajaan rasuah, kerajaan yang tak ada integriti. Kita naikkan pangkat darjat, insya-Allah kerajaan baru ini akan memberi hak, akan memberikan keselesaan dan jaminan hidup yang jauh lebih baik daripada kerajaan Barisan Nasional, insyaAllah. Saya yakin ini boleh kita lakukan dalam pilihan raya umum yang akan datang. Saya rasa sekarang inilah ucapan saya. Mudah-mudahan roh daripada sambutan korban yang kita lakukan ini akan meniup rangsangan, motivasi dan aspirasi kepada kita, terutamanya orang-orang muda, untuk kita berjuang gigih, untuk kita bertemu dengan setiap rakyat, untuk membakar semangat rakyat, untuk melakukan reformasi, pembaharuan politik dan juga kerajaan yang baru dalam pilihan raya umum yang akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Allah.